Oke, penyik dari tepi ya. Oke, kita buat sebelah lagi. Oke. Abaikan aurat. Kerja tu saya dah tepi first. Saya cuma muncang duit tu. Kita lihat apa yang kena. How should I know? Leche. Follow. Ada. Yeah. Bela aje. Yeah. Satu. Begitu. Dua. Itu kerja yo. Yo, biar utit kita jaga duit tu. Yeah. 3% Ya deh ya. 4% Ya jadi ya. Yeah, bye bye. That is a tutorial for getting out coin from a piggy bank. Bye bye. Mama.